Ya, baiklah ada penonton, sekarang kita telah tiba ke segmen wawancara kita kedua, wawancara secara virtual, iaitu segmen kekal aktif dan sihat. Dan sebentar tadi sebelumnya kita telah menyaksikan klip video mengenai dengan macam mana kita ni boleh kekal aktif dan sihat semasa teranah di rumah. Dapat kita ni saksikan Sarina dalam video tadi boleh menggunakan baldi sebenarnya. Baldi Betul. diisi dengan air yang diangkat ataupun menggunakan kursi juga tadi dalam video atau mungkin suri rumah yang menonton masa ni ataupun anak-anak yang berada di rumah masa ni yang memegang penyapu apa semua tu boleh mungkin digunakan. Boleh. Yang penting ialah kreativiti. Betul sekali. Atau orang kalau tadi mungkin ada cabaran gila mengisi air lagi ke dalam baldi mungkin air botol itu sudah tadi Betul. boleh. Yang penting kreativiti dan kemahuan. Dan untuk kita ni berbicara lebih lanjut lagi mengenai apa yang kita ni boleh lakukan semasa teranah di rumah, #teranah di rumah, tapi masih kekal aktif, tetapi tani bukan membiarkan lamak tani teranah dalam badan. Tani akan berbicara langsung lebih lanjut lagi mengenai hal ini Sarina. Dengan siapa ni Sarina? Ya, kita akan bersama dengan pengasas seorang pengasas gym, Muhammad Helmi bin Abdullah. Mungkin juga ada dapatan-dapatan yang boleh kita ni perolehi daripada Helmi bagaimana untuk kekal sehat dan yang penting juga kekal cergas semasa kita ni teranah di rumah musim ini. Betul. Apa kata kita terus sapa Muhammad Helmi? Kita sapa rakan kita. Helmi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat harian ya? Sihat, alhamdulillah. Sehat. Alhamdulillah. Jadi Helmi, untuk soalan pertama seperti biasanya mukadimah kami memberikan peluang kepada Helmi untuk memperkenalkan diri. Helmi, silakan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Helmi bin Abdullah. Saya berumur 31 tahun. Saya adalah pengasas Helmi Abdullah Fitness. Baik, Helmi merupakan pengasas sebuah gym kecergasan ataupun kesihatan. Sebenarnya berapa lama sudah ni berkecimpung dalam perusahaan gym ini? Okey, saya bermula pada tahun 2014 sampai sekarang sudah alhamdulillah 6 tahun sudah. 6 tahun lebih lah cuma tu. Okay. 6 tahun bukan masa yang singkat Helmi ya. Adalah satu masa yang cukup lama juga 6 tahun. Jadi untuk Helmi bertahan ataupun bukan jangan bercerita pasal bertahan dulu, tadi bercerita mengenai kalau tadi undur balik semasa Helmi mula-mula berkecimpung dalam bidang gym ya. Apakah sebenarnya inspirasi Helmi untuk berkecimpung dalam bidang ini? Okey, so sebelum saya berkecimpung dalam bidang fitness ini secara sepenuh masa, saya memang ada bekerja di salah satu organisasi dan ianya memang bermula daripada minat saja. Fitness ini pada tahun 2010-2011 memang ianya minat saja, and then kelulusan juga masa tu jurusan saya, my degree was in Bachelor of Science in Sports and Physical Education. So dari sana timbul minat itu. And then sudah 2013-2014 itu I get inspired to help more people to stay healthy macam tu. So I wanted to menyediakan platform untuk orang ramai membuat kegiatan fizikal ini. So dari sanalah timbul minat dan inspirasi untuk menjadikan fitness ini sebagai orang career macam tu. So memang bermula daripada hobi saja, and then as I go on it turned to passion and then jadi career lah sampai ni alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi seperti yang dikongsikan Helmi pun, Helmi merupakan seorang pemegang ijazah sarjana muda ya. Dan apa yang membanggakan juga di sini kita ni melihat bahawa dengan adanya minat dan juga usaha, apa yang kita impikan itu boleh saja menjana keuangan dan menjadi penampung hidup kita ni ya, seperti yang Helmi sudah nyatakan 6 tahun. Bukan masa yang cukup, bukan masa yang pendek sebenarnya. Dan barangkali dapat bercerita je Helmi, sebelum mempunyai tempat khas sendiri, di mana Helmi memulakan usaha ataupun perniagaan gym ni? Okey, sebelum saya mempunyai tempat di mana yang ada sekarang ni, memang saya bermula daripada di luar saja. So all my fitness classes bermula daripada luar, seperti stadium, tempat lapang parking, Taman Jubli,
So semuanya di luar lah yang Indah memerlukan banyak apa ni orang Cost. banyak budget macam tu. I just want to start and then untuk mulakan saja bisnes ini untuk menolong orang. So itu saya dulu. Dan sebenarnya di sana juga nyata dapat memberi peluang pada Helmi untuk membuka jaringan hubungan bersama orang-orang, sama ada agensi-agensi ataupun secara individu, klien-klien Helmi ya. Yes. So as I go on, memang awal-awal tu Indah banyak yang kenal lah sama apa kan ni macam apa dibuatnya ni macam di stadium di Taman Jubilee. So tapi lama-lama as our people get more awareness on physical activity ni, so makin ramai tu orang kita ni tu start aktif apa and then tahu apa what I am trying to apa bagikan arah diorang ni. So macam group exercise apa tu. So alhamdulillah sampai sekarang memang blooming sudah fitness industry di Brunei alhamdulillah. Alhamdulillah. Betul. Jadi Helmi, kalau lagi boleh ditambah soalan yang Serina ajukan tadi ya, 6 tahun bukan masa yang singkat. Jadi kalau Helmi boleh kongsikan dengan penonton sampai pagi untuk hari ini, bagaimana apa ni orang perkembangan perusahaan Helmi kalau dilihat daripada mula-mula start sehingga sekarang? Okey, alhamdulillah pada mula-mula start memang to start apa sajalah any business yang kita kan mau buat pun yang orang di luar sana memang Indah senang lah kalau akan start berbisnes. Apa saja industrinya, fitness ke tu, makanan ke tu or any other industry. But as you go on, for me, if you want to pursue your business, you have to be passionate dulu at what you are doing itu. So mesti minat dulu. Pasalnya kalau kamu nak minat, kalau benda tu dah menjadi, memang you guys will give up macam tu. Tapi kalau kamu benar-benar minat, we will do whatever it takes to naikkan semula bisnes itu. So memang dalam masa 6 tahun ini, alhamdulillah bisnes ini masih sustain sampai sekarang as what everyone can see. But of course lah masa COVID ini memang ada terkesan lah sedikit sebanyak. Tapi we're still here, we're still masih kekal dalam industri alhamdulillah. Barangkali walaupun cabarannya semasa musim COVID ini, Indah dapat one to one ataupun menjadi personal trainer secara fizikal. Yes. Mungkin ada kaedah lain yang boleh menampung cara yang sedia ada sebelum ini. Apa yang Helmi lakukan? Okay, so kita ni kena suruh teranah di rumah masa 7 Ogos. 7 Ogos kan. So start hari 7 esoknya Helmi Abdullah Fitness terus buat virtual class. So nadalasan lah if even kita ni kena suruh tutup, gym kena suruh tutup. We have to find something and then we have to do something and then terus bertindak lah. So tindakan itu yang penting lah ni. So today tutup, esok kami terus start saja virtual class. So sampai sekarang 2 bulan lebih sudah alhamdulillah. Hari-hari membuat virtual class. Walaupun orangnya tidak seramai macam yang physical class, but at least we still manage to keep this business going and then we still dalam kami punya mission untuk menolong orang menjadi sehat itu lah. So jadi maksudnya business continuity plan Helmi itu sudah ada walaupun ada cabarannya tu. Baik, mungkin ni ada satu sisipan yang ingin kita bawakan dan paparkan kepada penonton kita ni. Sambil-sambil itu barangkali Helmi boleh melihat ni, memberikan penerangan. Dapat menyaksikan dari sana ya? For now belum. Ya, jadi ini antara gerakan fizikal yang boleh dilakukan di rumah ni, Danny ya. Sambil-sambil itu Helmi pun ada menyediakan hidangan sehat. Hidangan sehat. Sebenarnya kesihatan ini bukan hanya melihat dari segi fizikal sahaja, melakukan aktiviti exercise di gym ataupun di rumah yang seperti yang kita kongsikan tadi, tapi harus menjaga dari segi masakan, dari segi makanan kita apa juga. Apa yang kita konsum. Jadi dapat terangkan ni Helmi, apa ni? Ini hidangan sehat yang juga dijual ke ataupun macam mana? Yes, actually healthy food ni, the business baru start ni masa-masa kita ni teranah di rumah ni. So 2 weeks teranah di rumah, actually doing virtual class and then itu saja kan. So macam I have a lot of free time, so after 2 weeks I decided to
start jual makanan healthy. Wow. So baru-baru start tu, alhamdulillah bulan lebih sudah start jual healthy chicken rice, and then baru-baru ni tambah salmon, and then we have watermelon juice as well. So Sambutan. whatever it takes to keep this business going. Ya, So ya. yes. Sambutan bagaimana? Alhamdulillah, sambutan memang apa sajalah yang I was saying tadi, any business you want to start memang Indah akan terus blooming. So for the first few days baru start makanan itu memang Indah banyak order lah, but sudah ramai orang tahu, and then orang pun start bercakap sana sini, and then with right marketing, proper marketing strategy, alhamdulillah sampai today, sampai awal ni pun masih ada my staff tu berjual di kedai. Alhamdulillah. Prepare food. Rasanya sesuatu yang bijak dah sebenarnya, Helmi ya. Bukan hanya mengadakan kelas sesi secara virtual, memberikan kelas kecergasan, tapi juga dalam masa yang sama Helmi juga memventure out peluang-peluang yang lain seperti penyediaan makanan dan menjual makanan-makanan yang sehat. Ya. Betul. Kerana kalau kita ni ingin menjadi sehat secara total dan juga optimal, bukan hanya orang secara tani keen ataupun kerap melakukan kegiatan fizikal, pentingnya juga kita ni untuk mengkonsumsi makanan sehat. Dan ini barangkali ada yang Indah faham. Apa kaitan isi ayam dengan mengekalkan badan yang sehat? Umpamanya kalau selalunya orang yang ke gym ni, Tani selalu melihat telur ayam dan isi ayam. Ya, isi ayam yang dibuang kulit. Kalau saya memang gemar tu kulit. Dikukus. Barangkali dapat diceritakan, dikongsikan ni Helmi. Silakan Helmi. So isi ayam sama telur itu memang makanan asasi. Tadi punya macam macam kalau di gym, kalau orang gym lah mostly ayam and protein, ayam and telur itu adalah tadi punya sumber protein yang senang dicari. So yes, that's why diorang berguna chicken breast isi ayam itu pasal itu lean protein, and then telur itu pun senang, sumber protein yang senang kita dicari. So that's why kalau kulit diorang buang, memang kulit itu ada fats lah, banyak fats. Betul. Tu nak ada yang punya sayangnya kulit ayam ni. Tapi bagi orang yang memang benar-benar orang mementingkan kesihatan, menjaga kesihatan, telur ayam itu pun telur putih saja dimakan, kuningnya tu kuning tidak dimakan, putih dimakan. Another one tu je Sarina sayang yang kuning tu Sarina. Tapi tetap berbalik kepada niat kita ni, jual Helmi tadi mau kekal aktif dan sehat. Dan Helmi, saya ingin mengetahui Helmi, tadi ada Helmi mengongsikan orang ramai punya sambutan mengenai dengan terhadap makanan, penyediaan makanan tadi, penjualan makanan sehat. Jadi saya ingin mengetahui macam mana pula sambutan orang ramai, sambutan klien Helmi sendiri mengenai terhadap kelas yang diadakan secara virtual ni. Okey, so sambutan kelas yang diadakan oleh Helmi Abdullah Fitness ni secara virtual, okey, memang perbezaan itu amat ketara. Pasalnya kalau before COVID, we actually have 4 classes per day. 4 classes per day, 20 lebih kelas seminggu, and then around 100 lebih kelas per week. Tapi during teranah di rumah ni, we only have 1 class per day. 1 class daily, and then dalam masa sebulan pun ada 30 classes saja. So memang perbezaan itu amat ketara lah. Masa COVID ni sebulan 30 kelas saja, and then before COVID sebulan we actually have 100 lebih classes. Alhamdulillah, sambutan not too bad, tapi I would say kalau for example before COVID sehari 80 orang, but now during COVID we only have like 20 plus lah average. But still okay, still okay to sustain the business, alhamdulillah. Jadi saya percaya memang ada cabarannya, tambahan lagi dalam meyakinkan klien-klien yang sedia ada untuk kekal bersama dengan fitness gym Helmi walaupun saya percaya kerana pandemik ini ada defisitnya, tapi Helmi bergerak pantas dengan merangka strategi untuk seterusnya seperti yang itu Danny nyatakan tadi, mengeksplor lagi satu ruang dalam memberikan perkhidmatan makanan atau menyediakan perkhidmatan makanan sehat
Betul. Setakat ini baru ada 2 menu tu Helmi. Mungkin ada perancangan ada perancangan untuk menambah lagi menu-menu sehat yang mungkin boleh saja memberikan inspirasi kepada orang-orang kita ni. InsyaAllah. Because for the past 2 months, we actually started with satu menu saja. So now ada 3 sudah, Alhamdulillah. Hopefully kalau ada sambutan lagi, we will continue to tambah menu lah as we go on. Baik, apapun terima kasih Helmi ya. Moga-moga dapat menempuhi cabaran ini dan bisnes ataupun perniagaan Helmi akan terus berlangsung dengan jayanya dengan klien-klien yang tetap setia bersama dengan Helmi Fitness. Dan kita doakan yang terbaik untuk Helmi dan keluarga ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai jumpa lagi Helmi. Jaga diri.